Ada 2-3 orang nama saja saya sebutkan. Banyak ke ya? Anwar Ibrahim, PKR, Mahyudin Yassin, Bersatu. Amno, mana? Cari. Ismail Sabri. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob, bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Ketua Pembangkang Dato' Sri Anwar Ibrahim disifatkan sebagai pemimpin yang mampu menerajui negara ini. Bekas Timbalan Perdana Menteri Tun Musa Hitam ketika menggariskan tiga nama itu berkata, tiga pemimpin terbabit dilihat memiliki kualiti, daya tahan dan karisma dalam memimpin negara mengharungi cabaran masa kini. Beliau menegaskan dalam keadaan dunia begitu mencabar sekarang, negara amat memerlukan kepimpinan bertaraf dunia. Beliau berkata demikian pada program Bicara Tokoh Kecelaruan Politik Malaysia Anjuran Majlis Bekas Wakil Rakyat Mubarak Johor di Kota Tinggi pada Selasa. Hadir sama ialah Yang di-Pertua Mubarak Johor, Dato' Abdullah Ahmad Ali. Seterusnya, Musa yang juga bekas timbalan Presiden UMNO turut menamakan Presiden Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman sebagai pemimpin muda berpotensi. Katanya beliau tertarik kepada muda dan ideologi Syed Saddiq.